Ebby Gronk, Kala. Gronk. Baja, Neeb Neeb. Nilo. Gava. Ironka. Rocky. Vlusta. Moose. Swiggy. But Lagdio. Swigda. Blackotin. Jaza. Simming. Glossom. Depois.
Good one. Oh, Sabza du Yarg. Gerva. Grebly dang. Gabepso. Gabu. Gosh, then let me go. Gashabib. Oh. Ah. Gibadu. Suso. Tezo. Oh, Shiba. Nibala. Nibala. Nirasnya. Oh! Oh! I got fucked! Lost me yarb. Now we can't hard. Oh, well, hey, Nico. Oh, Zam! Geet! Neetzel! Sabag? Latina might. Ziba.